Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin menegaskan tidak perlu membuat gesaan supaya Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad berundur dengan tidak mempertahankan jawatan Ketua Wanita UMNO pada pemilihan parti bulan depan. Beliau yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Johor berkata, ini kerana pemilihan tersebut dibuat secara terbuka dan mana-mana pihak boleh bertanding merebut jawatan berkenaan. Saya percaya tak payah adakan desaan sebab tak lama lagi ada pemilihan. Kalau kita tak suka, tak payahlah undi dia. Tak perlu kita gesa-gesa berundur, ujar beliau. Beliau yang juga Menteri Pengajian Tinggi berkata demikian kepada pemberita selepas lawatan rasmi ke Universiti Teknologi Malaysia di Skudai pada Isnin. Sinar Harian pada Ahad melaporkan Noraini digesa untuk berundur daripada mempertahankan jawatan tersebut pada pemilihan parti akan datang. Wanita Titi Wangsa, Azwati Abdul Halim dilaporkan berkata, gesaan dilakukan agar Noraini dapat bertanggungjawab sepanjang mengetuai sayap itu. Sementara itu, pada Sabtu, majoriti Ketua Wanita UMNO Bahagian dilaporkan mahu bekas ketuanya Tan Sri Syarif